wajib baca apa-apa. Yang wajib baca tiga perkara. Pertama, Fatihah. Lepas rakaat takbir pertama. Yang kedua, selawat. Wajib baca. Lepas takbir yang kedua. Yang ketiga, doa mayat. Wajib baca. Lepas takbir yang ketiga. Lepas takbir keempat, tak wajib apa-apa dah. Boleh salang dah. Dah kalau nak baca juga, sunat sahaja. Nah, umpamanya Rabbana atina fid dunya hasanah atau Allah maghfiril muslimin wal muslimat. Kau pandailah. Hak jenis doa umum boleh baca. Paling banyak paling sedikit takbir sembahyang mayat 4 takbir. Paling banyak 5. Karena ni 2 hadis. Hadis yang paling banyak takbirnya 4. Ada 2 hadis takbirnya 5. Oleh kerana itu ulama-ulama kata kalau ada orang semayang 5 kali takbir, sah semayang-mayang dia. Sebab itu 2 takbir yang terakhir kosong daripada sebarang bacaan. Baru salam. Dah sama-sama kita buat 4 takbir. Katakanlah satu hari tutup imam tu ni jadi 5. Allahu Akbar, tak ada masalah. Betul dah. Neh, kerana 2 ni ada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tangan akak sunat letak atas dada. Ni dada, ni atas pusat lah. Ni dada, bawah dada. Atas dada gini, dada, bawah dada. Sunat saja hukumnya. Dan sunat membaca a'udzubillah dulu daripada Fatihah. Dan sunat baca, dan sunat baca wajah tu. Ini lapas niat menyembahyangkan mayat laki-laki yang tua. Usalli ala haza mayyit arba'a takbiratin fardhan lillahi ta'ala. Artinya kusmayah kata mayat laki-laki ni 4 takbir fardu kerana Allah Ta'ala. Ini lapan niat menyemayahkan mayat seorang perempuan yang tua. Usalli ala hazil mayyitah arba'a takbiratin fardhan lillahi ta'ala. Artinya kusmayah kata mayat seorang perempuan tua ini 4 takbir kerana Allah Ta'ala. Ini lapah niat menyembahyangkan seorang kanak-kanak laki-laki. Usalli ala hadzal mayyit at-tifli arba'a takbiratin fardhan lillahi ta'ala. Artinya kusmayang kata mayat seorang mayat kanak-kanak laki-laki 4 takbir fardu kerana Allah Ta'ala. Ini lapah niat sembahyangkan mayat seorang kanak-kanak perempuan. Usalli ala hadzal mayyitah at-tiflah arba'a takbiratin fardhan lillahi ta'ala. Saja kusmayang kata mayat kanak-kanak perempuan ini 4 takbir kerana fardu kerana Allah Ta'ala. Dan ini lapah menyemayangkan mayat 2 orang sekali semayang. Usalli ala hazainil mayitain arba'a takbiratin fardhan lillahi ta'ala. Artinya kusmayang kata 2 orang mayat ini 4 takbir fardu kerana Allah Ta'ala. Ini lapah niat semayang mayat 3 orang atau banyak dengan sekali semayang. Usalli ala hazai'adhi usalli ala hadhil mauta arba'a takbiratin fardhan lillahi ta'ala. Artinya kusmayang ke atas sekalian mayat ini 4 takbir fardu kerana Allah Ta'ala. Setelah selesai daripada salam, baik. Niatnya begini. Kita orang Melayu tak payah katalah usalli usalli usalli, itu bahasa Arab. Nak kata kau tak salah. Neh. Yang wajib niatnya iaitu lah hak rukung. Hak di dalam hati. Hak talapu belapah tu, hak tu bukan niat. Hak tu bukan rukum. Hak tu bukan syarat. Kita berdiri betul tak apa dah depan mayat. Allah dalam hati ingat aku semayangkan akan mayat ini fardu padang tu. Eh? Dan ni usali-usali ni, kitab Jawi. Ulama ambil contoh dari kitab-kitab Arab. Maka misal kitab Arab, niatnya niat Arab lah. Jadi kita niat Arab, lepas tu niat Melayu pula. Balik belah sekali. Nah, jadi tinggal hak usali-usali ni, kalau kita payah nak niat dalam hati, masih berdiri tu kata sudah aku semayangkan atas mayat ini fardu. Aku Allah dia derah mari ulang yang telah kita sebut tadi. Eh, jadi tinggalkan masalah sebut usali, sebut bahasa Melayu hak penting, niat dalam hati. Hak itulah yang mengesahkan semayang kita. Neh. Ha, jadi gini. Kalau mayat itu laki-laki, tak payah kata laki-laki tak apa. Allah, aku semayangkan atas mayat ini. Sudah. Puan pun boleh juga. Aku semayangkan atas mayat ini. Atau aku semayangkan mayat ini. Boleh juga. Nah,
Dah kalau budak ke, tak apa dah. Aku semayang atas mayat ini, budak tu juga. Orang tua, mayat ini, budak juga. Yang kita nak kena betul masa doa, rakaat, rukun, takbir yang ketiga. Hak tu kena betul. Kalau orang lelaki seorang, Allah maafillahu. Kalau puang mayat tu seorang, Allah maafillaha. Kalau mayat tu dua, Allah maafillahuma. Kerana kita dari terjemah Melayu waktu. Waktu Arab. Waktu kena pandai sungguh. Kalau ramai mayat, Allah maafillahum. Kalau mayat tu puang belaka ramai, Allah maafillahunna. Kalau mayat tu puang seorang lelaki puang, Allah maafillahuma. Ha, benda ni sikit, nak mengaji sikit. Kalau jenis orang yang ikut bank semayang mayat lah. Kalau kita orang kapur ni tak ada hadah. Biasa mati seorang gitu je. Neh.